Bukit Panago Melaka ni specialnya sebab ada gabungan daripada buttercream yang sedap dan daripada air gula Melaka yang pekat. Kek pandan ni juga adalah daripada resepi asal kek pandan cheese yang Aina pernah share sebelum ni, dan kek ni memang sangat-sangat gembur. Untuk buat kek ni, mula-mula Aina akan masukkan dulu telur, masukkan gula halus, masukkan ovalet, masukkan juga moko pandan coconut dan pewarna hijau apple. Mix ke semua bahan ni sehingga sebati dan bertukar menjadi warna hijau yang lebih cerah, dan pastikan adunan ni masih cair dan tak pekat. Lepas tu ayak gula tepung gandum. Dan masukkan juga cream of tartar, soda bicarbonat dan baking powder. Cream of tartar ni adalah pilihan, kalau korang tak nak letak pun tak apa. Lepas tu sambung mix sehingga semuanya sebati. Akhir sekali, Aina akan masukkan pula minyak masak dan Aina akan kacau laju dengan menggunakan spatula sahaja. Bila semuanya dah sebati, ambil loyang 8 inci dan Aina akan lapik dengan baking paper, dan Aina akan tuangkan ke semua adunan ni ke dalam loyang. Adunan kek ni tak terlampau pekat sangat dan tak terlampau cair. Hentak-hentakkan sedikit loyang ni supaya tiada angin dalam adunan kek. Sebelum bakar adunan kek, pastikan oven telah dipanaskan dalam 5 hingga 10 minit. Sementara tunggu kek masak, bolehlah kita buat untuk sirap gula Melaka pula. Untuk buat sirap gula Melaka, kalau korang nak guna nisang ataupun gula Melaka pun boleh, mana-mana. Dan untuk dapatkan gula Melaka ataupun gula nisang yang lagi cantik ataupun warnanya lagi menarik, biasanya anda akan pilih nisang ataupun gula Melaka yang warnanya kehitaman sedikit. Sebab bila kita masak, warnanya akan nampak lagi pekat dan rasanya lagi sedap. Bila gula Melaka ataupun nisang dah cair, kita akan masukkan pula tepung jagung. Fungsi tepung jagung ni supaya gula Melaka ataupun air sirap gula Melaka ni menjadi lagi pekat. Bila dah siap masak, kena tapis dulu dan biarkan sejuk. Air sirap gula Melaka ni bila dah sejuk dia akan lagi pekat. Okey, kek dah masak dan kita akan kikis bahagian tepi kek ni sebelum diterbalikkan. Untuk terbalikkan kek ni, Aina akan lapik dengan baking paper supaya kek ni tak melekat pada permukaan bekas ataupun papan yang digunakan. Lepas tu boleh tanggalkan baking paper. Kek ni memang sangat-sangat lembut dan nanti bila lepas 10 minit kita boleh terbalikkan pada kedudukan asal. Sementara tunggu kek sejuk, Aina akan buat pula buttercream. Untuk buat buttercream ni, Aina hanya gunakan telur putih sahaja. Telur kuning tu boleh kita goreng nanti.
Semasa pengasingan telur putih dan telur kuning, pastikan telur kuning ni tak bercampur langsung dengan telur putih. Untuk buat step ataupun double boil putih telur dengan gula kastel ni, memang betul-betul kena jaga. Dan suhu untuk kita buat double boil ni, pastikan suhunya tak terlampau panas dan tak melebihi daripada 60 darjah Celsius sahaja. Untuk lebih selamat, biasanya saya akan letak jari ke dalam air. Tapi kena hati-hati sebab air tu panas. Kalau kita rasa air tu macam suan-suan sedikit, biasanya memang sangat okey lah untuk kita buat double boil ni. Mix telur putih ni sehingga menjadi meringue, atau bahasa lebih mudahnya, kita akan pukul telur ni sehingga bertukar menjadi warna putih, dan bila kita balikkan adunan ni, dia tak jatuh. Lepas tu masukkan gula butter yang telah kita sejukkan dalam peti ais. Masukkan sedikit demi sedikit. Jika masa kita mix butter tu, anda nampak macam bergetul, jangan risau, teruskan mix sehinggalah butter tu bertukar menjadi licin. Lepas tu masukkan pula esen vanila dan masukkan juga sirap gula melaka. Lepas tu sambung lagi mix sehinggalah semuanya sebati. Bila dah sebati, Aina akan sejukkan dalam peti ais supaya buttercream ni tak mudah cair. Ni buttercream yang Aina telah sejukkan tadi. Aina nak bagi tips, kalau korang dah keluarkan buttercream daripada peti ais dan korang nampak wap air sirap daripada gula melaka tadi, korang jangan risau, korang boleh mix semula. Mix tak perlu lama, dalam 5 hingga 10 minit macam tu saja supaya semuanya sebati semula. Untuk memudahkan letak atas kek, biasanya Aina akan letak dalam piping bag. Tapi kalau korang tak nak letak pun tak apa. Untuk dapatkan potongan yang sekata bahagian tengah, biasanya Aina akan gunakan benda ni. Tapi kalau korang nak guna benang ataupun nak guna pisau pun boleh. Bila dah siap potong bahagian tengah, sekarang Aina akan potong pula bahagian atas. Supaya bahagian atas tu permukaannya rata dan tak ada yang berlekuk. Lepas tu, Aina akan letak pula sirap gula melaka atas kek dan Aina akan ratakan. Tapi kalau korang nak letak pada semua keliling ataupun semua bahagian kek pun boleh juga. Untuk memudahkan letak buttercream, Aina akan buat macam ni. Lepas tu, Aina akan ratakan buttercream supaya semuanya sekata pada permukaan atas. Ambil pula bahagian atas kek dan letak di atas. Sekali lagi, Aina akan letak pula sirap gula melaka atas kek dan Aina akan ratakan. Yang ni pun sama juga, kalau korang nak letak banyak ataupun nak letak ke sekeliling kek pun boleh juga.
Lepas tu letak pula buttercream dan ratakan macam ni. Bahagian tepi yang comok boleh tarik dan ratakan. Di sekeliling kek Anna tak letak buttercream, tapi kalau korang suka letak buttercream di sekeliling kek boleh letak. Untuk nampak kek ni lebih kemas, Anna akan potong nipis di bahagian tepi. Untuk nampak lebih kemas, Anna akan lap papan kek ni dengan menggunakan tisu. Lepas tu Anna akan potong kek ni kepada 16 potongan. Kek pandan gula melaka ni, kalau ada bunga bahagian atas akan nampak lagi menarik. Untuk buat bunga atas kek ni, boleh ikut kreativiti masing-masing. Korang nak guna acuan maya macam mana pun boleh. Bahagian atas bunga ni, anda akan letak pula sirap gula melaka tadi. Boleh juga titikkan di bahagian lain. Kek pandan gula melaka ni memang sangat lembut dan rasanya dengan buttercream yang tak terlampau manis dicampurkan boleh dengan sirap gula melaka. Korang memang kena cuba. Kek ni makan sepotong memang tak cukup. Untuk hasilkan kek yang cantik dan kek yang lembut, korang kena ikut step yang telah Aina berikan tadi dan bolehlah ikut tips yang telah Aina berikan. Okey semua, selamat mencuba. Nanti di episod akan datang, Aina akan share lagi resipi yang baru. Okey, jumpa lagi. Bye.